Yep. Come on lah. Kasih number 2. Astaghfirullahaladzim. Kau beri apa ya? Oi. Kau beri nama apa? 4. Walau wey. Come on number 2. Come on 30,000. Oi oi oi. Oi kena tinggal babe. Zivenazi. Come on. Kasi. Baik nama tu. Alamak, macam dah. Alamak, number 1 macam potential ni. Oh shit. Zena penat ni. Tak, last minute. Pecut. Peluk. Come on lah number 2, jangan scrap lah, last minute sial ni, number 1 on the way. No. Come on number 2, sial lah. Number 2, yes. Yes lah, 30k maybe. Aku bet apa ni? Aku bet 5k. Alamak, nampak tu? 30,000 payout. Kasih joget sikit dah. Alamak, aku tengah call me. Baik. Okay, aku kena save to click.